Selamat tengah hari <coughs> Kita jumpa lagi hari ini Sekejap kita punya kelas satu jam lebih kurang <coughs> Ini kira kelas terakhir lah eh Sebelum kita balik cuti seminggu uh, So untuk <coughs> Kira seminggu ni tugasan saya bagi ni Patutnya saya bagi tugasan kan, tapi tak apalah. Tu saya kata kalau tugasan tu sempat saya bagi, saya akan bagi tak ada kes sekarang ni kamu study je lah untuk test 1 tu cover uh, chapter 1 dengan chapter 2 yang tugasan tu nanti saya bagi kemudian lah kot Pas. untuk untuk yang test kedua ataupun yang terakhir nantilah Okay so okay. so cuti ni baca sikit untuk test 1 dan juga mungkin yang lab tu kalau yang lah ni boleh siapkan lah yang mana tak hantar lagi lah dia, dia bila saya pun tak pasti kena check dengan sebab saya tak kisah sebenarnya nak ni hantar bila cepat lambat ke jangan tak hantar langsung lah. Tapi kalau boleh within 2 minggu, minggu pertama, minggu kedua tu dah boleh hantar. Pada lewat minggu ketiga tu pun on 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 request lah kalau kamu ada hal apa benda. Tapi kalau tak, minggu pertama, minggu kedua tu habis lab dah boleh hantar dah. Buat ringka-ringka je mudah-mudah jangan, jangan sibukkan sangat kerja ni kan banyak benda lain yang, <laughs> yang kamu boleh ni. Tapi kalau tak boleh juga, ha. tapi mana yang siapa yang ada pending-pending tu boleh lah. Eh. So, kita dah habis setengah semester dah. Hmm. So, nanti balik cuti kita akan, hari saya kena tukar kemudian lah. Eh. Ha, either hari ini ataupun hari semalam punya kelas lah. Tengok mana yang sesuai. Okay, untuk hari ni sama balik semalam, kita dah masuk sikit pasal chapter yang keempat. Chapter semua signal ni, cara umum dia. Kalau kamu tengok semalam kita dah discuss Cara Kita nak buat analisa tu Kena faham lah Okay Sebab alhamdulillah. lah Kalau litar yang melibatkan semua signal ni Dia ada dua komponen Yang kamu kena ha, Apa Ambil maklum Satu ialah komponen DC Yang cara solution dia Ataupun cara penyelesaian dia Sama dengan kaedah kita Discuss dalam chapter BJT Yang keduanya adalah komponen AC lah Yang kita dah Ya, ha, Yang mana kita tahu yang sebelah tengah ni, kadang reminder lah eh, yang tengah ni, ni adalah DC, yang ni dan yang ni adalah dia punya AC, dia maksudnya kita kena selesaikan. So AC kena selesaikan kemudian, kena cari DC tu. Eh. So yang malam dah tunjukkan bahawa untuk selesaikan DC punya portion, kita tak boleh walaupun sebenarnya kaedah dia hampir sama dengan yang kita selesaikan BGT cuma the different is kita tak boleh direct dicari dia punya current eh kita kena cari dulu voltage value lain yang ada so biasanya dia menyebabkan voltage divider seperti lah. so kita akan cari voltan-voltan berkaitan daripada voltan tu kita boleh tentukan mana-mana current lah kalau ikut contoh yang ada dalam nota ni kita cari voltan and then kita boleh dapatkan uh, voltage untuk resistor yang berkaitan iaitu pada RE so finally kita dapatlah IE dia dan kita boleh carilah yang lain ICRC untuk VRC VCE and finally kita dapat dia punya quiescent ya ataupun dia punya operating voltage Okey, lanjutan daripada situ kalau kita gunakan balik konsep <coughs> yang sama juga dalam seperti BJT kita ada saturation dan cut off Okay, untuk saturation kita sedia maklum when when in, in cut, sorry untuk cut off VCE must be equal to source voltage kan right? kita sedia maklum VCE sama dengan V VCC lah. Okay, sini VCE kat tengah ni VCE yang ni VRC yang ni VRE. Okay, so in in apa nama ni yang sekarang dia kata cut off in cut off apa jadi ialah sini akan jadi kosong sini pun akan jadi kosong so VC akan sama dengan VCC ini syarat lah untuk cut off so apa jadi bila kita selesaikan dia punya tu dia punya persamaan untuk loop yang sebelah kanan ni dia bermula dia tak salah daripada ground ke VC ataupun VC ke ground Dan ini kamu akan dapat persamaan yang seperti semalam eh mana persamaan dia dari sini ya. So dari sini kamu boleh susun balik persamaan ni. So finally kita boleh cari dia punya IC dia ataupun IE dia. Itulah kalau contoh ni dia cari IC dia. So kalau cari IC kalau kamu lupa kita cuba balik. Masa mulai kita apa. Apa. Ulang-ulang sikit balik lah apa yang kamu dah. So kat sini kalau kita selesaikan. Uh, ini boleh kata IC. RC campur RE is equal to VCE or minus VC, sorry, VC, sorry, V, jelas, jelas, VCC minus VCE, eh. Okay. Dan kalau susun balik, kita dapat IC sama dengan VCC tolak VCE over RC campur RE. Ini in general eh kalau kita ambil ataupun ini yang kita panggil sebagai aktif. Aktif min yang keadaan biasa. Tak ada cut off, tak ada saturation. Tapi bila cut off, apa jadi ialah VCE ni akan jadi kosong eh. Ini akan jadi kosong. So finally kita dapat IC kita. Ini IC saturation ni sama dengan VCC over RE campur RC. Seperti mana yang ditakrifkan kat bawah itulah. Ya, yeah, dia dapat persamaan ni. Asal ni cerita ni. So, dia adalah arus pada karakter tapi pada keadaan saturation. So, untuk kes kita ni ataupun untuk lita kita ni, dia, kalau kita selesaikan gunakan value, -value dia. Okay. So, dapat lebih kurang 15 bagi 500 bagi 270. Lebih kurang 20 m mm lah. Kurang dia punya IC set. Okay. So, kalau kita plotkan graf ni, ini adalah keadaan saturation ni lah. Eh, keadaan cut off. So, pada keadaan tu VCE kosong. So, kalau kita plotkan IV curve dia ataupun dia punya load line, ini graf VCE bagi dengan IC. So, kita akan dapat pada VCE kosong, ini nilai dia. Ini adalah VCE sama dengan kosong. Dan pada point ni, ini sama dengan IC sama dengan kosong. So, finally kita boleh... Garisan ni, ini yang kita panggil sebagai Load line dia. Oh sorry. Mana dia. So garisan ni. Adalah garisan. Load line dia. Yang menghubungkan. Point di mana. V, oops. Menghubungkan point di mana. VCE kosong dengan. ICE. IC sama dengan kosong. So finally. Kita boleh tentukan dia punya. Q point dia. So. Kat, macam mana dapat Q point. Kita dapat daripada yang kita selesaikan semalam lah. Kemarin. Ni ya. Yeah. Tapi saya rasa ni macam silap sikit. Sepatutnya basis operating voltage dia should be 7.4 eh. Sama sini lah. 7.4. Dia macam terbalik sikit dia punya ni. Okay tapi yang pentingnya is kita boleh uh, untuk keadaan-keadaan yang dalam kes kan cut uh, saturation inilah dia punya bentuk graf curve dia dan kita punya point untuk Q point dia somewhere kat sini ya. 3. Point. Patutnya ni rasanya 7.4 ni rasanya. Nanti saya check balik. 7.4 rasanya ni sebab kita dah cari semalam kan. Q point kita ni ialah ni eh. VC dia. Ialah VC lah sepatutnya kat sini. Ni sama dengan ni equal to VC. Okay. 7.4 sepatutnya lah. Mungkin sama ada dia punya calculation silap sini ataupun dia punya ni. Tapi yang penting kita boleh tunjukkan lah. Itu adalah Q point. ya. Yeah. So, normally Q point is closer to the middle of the load line to prevent the distortion. Yeah. Dia hampir ke tengah lah. Tapi dalam case ni tak tengah sangat. Dia uh, hampir lah. Yeah. So, bila kita dapat Q point, maksudnya kita boleh, apa, uh, dia punya distortion untuk signal kita akan dikurangkan lagi lah, minimize. Yeah. Sebab distortion ni merujuk kepada uh, AC yang masuk dengan yang keluar lah nanti apa dia punya nisbah dia ada distortion ke tak eh? dengan kaedah kita dapatkan dia punya Q point Okey, Ok so setakat ni ini adalah kita punya discussion ataupun kita punya analisa berkaitan PC eh. So kalau, kalau dalam pixel ke apa so kalau kamu uh, dia minta untuk buat analisa up to the level kamu kena tahu dia punya Q point ataupun dia punya load line analysis dia lah seperti mana ni. Okey, so selesai bahagian DC, sekarang kita cuba tengok bahagian AC dia. Eh. Okey, cerita dia sikit kita baca. Common emitter amplifier is a good all-purpose amplifier. Dia eh? Dia baguslah sebab apa dia, dia pelbagai guna, eh. multiple, multiple use ataupun multiple purpose. Eh. Dia boleh guna bagai-bagai sebab apa? Sebab good voltage, good current and power gain. I mean tiga-tiga dia ada sebab kita memang bila amplifier kita memang tengok tiga perkara tu kan. V I P eh VIP lah voltage out dia berapa voltage in dia berapa eh B I out dia berapa P out dia berapa output dia lah ni output dia so that mean uh, kalau kita dalam case sekarang ni kita punya circuit tiga-tiga ni dia boleh boleh amplify ataupun dia boleh gain kan boleh gandakan gandakan dia maka kita kata dia is a good lah sebab dia boleh mana-mana uh, kita boleh susun balik kita dapat maybe voltage dia bagus ataupun voltage dia kita gain kan kita boleh ubah balik sikit kita boleh dapat current dia boleh amplify ataupun satu peringkat kita boleh dapat dia punya PR dia amplify ataupun gain kan sebab nanti kita akan tengok ada setengah keadaan uh, ataupun susunan sikit tu uh, hanya certain satu daripada tiga ni saja yang akan juga mungkin voltage saja mungkin setengah tu hanya current saja mungkin setengah hanya Bagus saja ada setengah tu tak ada perubahan pun. In sama dengan out. Ha, tu kita kena ni lah. Tapi untuk yang ni kita punya tiga-tiga tu dia ada. Tiga-tiga dia boleh gunakan. And then dari segi input impedance dia masukkan dia rendah dan output dia, sorry, output impedance dia adalah tinggi eh. Ni penting lah. Sebab dia rendah tu maksud dia signal senang nak masuk. Dan output dia, bila output impedance tinggi maksud dia kita biasanya dia boleh dapat amplify ataupun gain yang bagus ciri ni lah. Low input, high output. Ataupun low input impedance, high output impedance. And then dia ada the shift. Dia punya phase, satu lalu je. Dia boleh mengubah kita punya apa AC signal tu. Seperti mana yang contoh. Ni lah. Sikit ni kalau yang ni tak nampak. Yang sebelum ni mana dia. Ni eh. So kalau kamu tengok sini. Dengan sini ada beza fasa. Yang ni bermula daripada kosong-kosong. Ini kosong, dia pergi ke negatif dulu. That okay, means fasa dia berubah sebanyak 180 darjah. Eh. Itu pun karakter dia lah yang penting. Dan kat sini wujud satu parameter baru yang kita panggil sebagai AC emitter resistance. Okey, disimbulkan sebagai RE prime eh. Dan untuk level kamu sekarang ni ataupun untuk subject ni kita ambil jadi value. Sebenarnya dia boleh uh, ada value lain lah. Tapi untuk ni kita fixkan value dia sebagai equal to 25 mv bahagi dengan IE. Kita jadikan dia sebagai satu equation fix lah. Tetapkan dia. kalau kamu baca buku yang lebih tinggi, benda ni boleh didiscuss lagi sebenarnya. Tapi level kan kita stop setakat tu. Okay. So dari situ kalau kita kira dia nilai dia untuk skin ni kita akan dapat RE prime ni sama dengan 25 mv sorry 25 mili bagi 15 dapat lebih kurang 1.64 apa dia ni RE prime ni sebenarnya as, kamu boleh uh, analog kan ataupun boleh analogi kan boleh apa dipanggil ni uh, ini sebab ini adalah komponen AC kalau komponen DC kita ada RE RE adalah dia punya resistance dalam skit tu okey yang dalam komponen sini eh ini RE okey tapi ini RE kita ambil kira pada ketika kita kita buat analisa DC dia. Okay. Bila kita ambil kira dari segi AC, kita tak tengok sangat eh kita kena tengok satu lagi komponen baru resistor juga. Tapi dia tak panggil resistor, Dia panggil uh, eh ialah dia panggil tapi dia letakkan dia punya nama AC. Eh? AC. Kalau yang sebelum ni kita tak ada AC. Kita cuma panggil dia emitter resistor. Maksud dia uh, resisten pada emitter. Tapi bila melibatkan AC, kita letaklah nama depan tu AC nak differentiate dari segi nama lah. And dari segi simbol ataupun dia punya ya lah simbol dia kalau capital R E ini referring to DC punya resistance lah ataupun uh, DC punya ya lah DC punya resistance kalau R E prime ini adalah resistance dalam AC punya resistance lah untuk emitter eh so dia adalah 1.64 okey dan dia bergantung pada nisbah ni Menjadi dia lebih, lebih tepat lagi dia bergantung kepada IE lah eh sebab 25 ni kita dah fix kan. So that mean kalau IE berubah mean dia punya resistance tu akan berubah. Okay. Dan biasanya RE prime ni uh, emitter AC emitter resistance ni jauh lebih kecil banding dengan RE. So kalau kamu bandingkan tengok yang ni RE prime ni lebih kurang 1.64 saja banding dengan RE tadi 270 berapa ratus kali ganda dekat 200 kali ganda kan. That mean itu dia punya fenom, itu dia punya karakter. Dia, dia tak boleh, atau masuk dia, RE ni besar. Hampir sama dengan RE prime. Tak ada. Eh, dia akan, macam mana pun dia akan jauh lebih kecil antara RE prime dengan RE sahaja. Eh. RE prime ni adalah untuk AC, RE saja adalah untuk uh, DC. Eh. Sebagai contoh kat sini, dia kata, what is the emitter resistance if the if the DC emitter current is 1.5. Eh dan ni straight forward lah dia kata uh, berapa nilai AC admittance RE prime ni straight forward dia mean RE prime is equal to 25 mW bagi dengan IE ataupun 25 mW bagi dengan IE dibagi IE dia 1.5 m so ni dapatlah lebih kurang 16 kali ganda kalau tak salah mungkin lebih kurang 16 17 m eh bukan ni bukan milim eh silap ni. Re prime bukan milik M. Dia sepatutnya M eh. 25 bahagian ni 15 kali. Hmm. M lah unitnya. Eh M pula. Ohm eh sorry. Ohm silap. Typo error ni Bukan milik M tapi Ohm. Okay. So dia punya nilai AC emitter resistance. So maksudnya ini adalah komponen resistor uh, resistance pada Uh, emitter tapi dalam dalam kom, apa dalam dunia AC lah eh, ataupun nilai resistant dalam AC punya komponen. Seterusnya kita tengok pula apa yang kita dah belajar sikit itu itu gain eh current gain ataupun beta eh. Sebelum ni kita dah dah define dia kata beta represent the current gain eh. nisbah uh, output current kepada input current itu adalah dia punya beta dia. Okey. Difference of DC beta NAC beta HFE. Eh. So kalau dalam DC sebelum ni kita simbolkan sebagai HFE besar ataupun ini tulis sebagai beta. Eh. Beta ataupun HFE besar. Tapi kalau dalam AC kita differentiate dia sebagai HFE kecil ataupun kadang dia nak different nak samakan juga simbol dia letak beta AC. Sini beta DC. Pun kadang-kadang macam tu. Boleh juga mana-mana lah. Tapi tak jadi masalah sebab apa? dia kata beta is the ratio of the dc collector current to dc base current dia nisbah collector kepada base ic kepada ib dan ac beta is the ratio of of ac collector current to ac collector base so sama juga untuk dc collector kepada base dan untuk sorry untuk dc untuk ac dia pun adalah nisbah collector to base juga so dengan tu kita boleh ambil apa Penghampiran juga ataupun kita andaikan We will consider both value are Approximately equal So AI adalah sama dengan beta Ini sama dengan Kita kata HFE kecil Ini sama dengan HFE besar Ataupun kalau nak ni kamu boleh kata Ini sama dengan beta AC Ini sama dengan beta DC Value yang sama sebab dia ratio antara current-current tu Okay so kalau kita dia beginilah beta Maka maksudnya itulah dia punya gain untuk current ni. Berapa kali ganda current tu akan dibesarkan ataupun digandakan. Eh, itu HFA ataupun gain current. AC current gain eh. Sorry. Okay next. Kita tengok ataupun kita tengok pula dia punya voltage gain. Okay untuk voltage gain. Ah ha, ini kena very careful lah right? sebab butis dia ni memang inilah yang pentingnya sebab current biasanya kita tak nampak sangat dari segi kalau biasanya kalau kita dia beri sikit macam ni kita cuma akan dia beri voltage so berapa voltage input so kita akan cari berapa V out kat sini dan kita jarang dia beri I in dia berapa kecuali dia berilah sebab biasanya signal-signal even kalau akan ambil <laughs> kalau in real world pun kita punya signal semua AC wave kita radio wave kita kamu punya signal telefon kamu uh, 3G 4G pun dia is a radio radio frequency ataupun radio wave. So dia masih lagi dia punya peak dia tu adalah dalam bentuk voltage eh. So jarang ada current lah. Current ni kita jangan tengok walaupun dia boleh boleh berlaku. Jadinya kita kena tengok kena hati-hati ataupun kena betul-betul faham lah untuk voltage gain ni. So voltage gain can be found in one of two way. Eh. Ada dua keadaan. Depending upon whether or not A bypass capacitor is used. Adakah bypass capacitor di, digunakan ataupun tidak? A bypass capacitor is connected across the emitter resistance to provide a path of a very low resistance to ground for a AC signal. So the use of bypass capacitor increase the voltage gain. ini eh? ha, beza dia. Kalau kita letak satu bypass capacitor dalam sikit, maka gain akan bertambah. Tapi kalau tak ada bypass capacitor, dia akan tak, tak besar manalah lah. Okay, maksudnya sekarang, Bypass capacitor yang ni. Okay. Dia letak parallel kepada RE ni eh. So kalau tak ada ni mean kita akan dapat just maybe gain tak, tak sebesar manalah. Tapi bila kita letak bypass. Ini parallel kepada ni. Dia akan effect gain voltage kita. Ya. Okay. Cara nampaklah significant. So kalau ini formula kena ingat eh. Kalau tanpa bypass kapasitor maka gain untuk voltage kita sama dengan RC bagi RE campur RE prime eh. Ni kalau tanpa ada bypass kapasitor. Tapi kalau ada bypass kapasitor kita hanya tinggal RC bagi dengan RE prime. RE ni tak ada. Kenapa RE tak ada? Sebab seolah-olahnya bila kamu tak bypass ni kalau kamu tengok ini signal yang masuk ni datang dari sini. Masuk. So bila dia keluar dia ada pilihan. Sama dia nak pergi sini ataupun nak pergi sini. Tapi kalau kat sini ada resistor ni adalah satu rintangan. Dia tengok ada rintangan. So dia cari jalan yang tak ada rintangan. So dia, so dia pergi ke bypass. Sebab tu kat sini kita kata tak ada signal yang masuk kepada RE. So semua signal masuk kepada bypass. Dengan tu kita kata RE tu jadi kosong kat sini lah. Banyak, tak ada RE. Tinggallah RE prime. RE prime ni mana dia? Yang kita kira tadi lah. Dia tak wujud physically tapi secara calculation kita boleh dapatkan nilai dia lah kalau dalam contoh ni. RE prime dia 1.64 ohm eh. Dia punya nilai rintangan eh. RE prime tu. Okay. So dengan tu kita akan dapat lah nilai untuk ni kalau kita bandingkan. Kalau without the bypass capacitor kita kira gunakan this formula RC bahagi dengan RE prime campur RE kita dapat ni eh lebih kurang 1.84 kali ganda saja dia punya apa gain dia eh gandaan dia dan kalau kita cari nilai output voltage sebenar dia ataupun untuk case tanpa bypass ni tanpa bypass maksud dia yang kita asal ni eh ha, ni lah ni tanpa bypass dia output terus ke sini eh output terus pergi RE tak ada bypass yang ni yang ada bypass eh letak resistor tapi jangan confuse dengan kapasitor ni eh yang saya kata awal tu. Kapasitor ni tak imbuah dengan analisa. Dia cuma untuk protection sikit saja eh. Tak ada yang keluar yang masuk, masuk yang keluar. Tapi yang ni uh, dia bukan untuk protection sikit tapi ini adalah untuk ubah dia punya output kita. Gain kita berapa. Okay? Nak pesakan lagi gain dengan kaedah kita tambahkan bypass ni. Laluan pilihan eh. So kalau untuk tanpa bypass kita akan dapat output voltage tu lebih kurang 46 millivolt peak to peak eh. Dia tak mesti peak to peak lah. Depend lah kalau dia bagi input kat sini peak to peak kamu kena tak apa pun peak to peak. Tapi kalau dia kata dia 25 millivolt mean dia uh, seolah macam tapi biasanya peak to peak lah. Sebab kita ambil kira dia sebagai AC kita tengok gelombang maksimum dengan gelombang minimum ataupun high dengan low dia lah. So Ni cerita dia panjang ni kata the voltage gain is low. This is because ha, ni yang saya kata tadi lah the resistance of RE offers to the AC signal so it would be ideal if we could reduce the resistance of RE for the signal while maintaining the resistance for the DC biasing. The use of bypass capacitor accomplish the objective. Eh. Kita nak kurangkan dia punya rintangan tu. So the capacitor look like an open DC sorry, reactant or capacitor as a resistor. If the value of the capacitor is chosen so that the capacitor reactant is low, ideally zero ohm. Ideal eh, tapi reality tak boleh dapat zero ohm lah. Then the capacitor can act as a short circuit for the signal eh. So dia jadi short circuit maksud dia satu laluan pilihan lain yang saya kata tadi lah. Bila kamu letak ni, soalannya ni tak ada lah. jadi soalannya soal ni. Kamu putuskan laluan ni. Apa uh, RE ni seolah-olahnya lah. Walaupun sebenarnya ada. So semua signal ni akan pergi kepada capacitor bypass ni. Okay. So it is because RE is shorted that is that is it is removed from the formula by using the bypass capacitor yang tadi lah. Sebab kita dah kata dia bypass, dia tak lalu RE maksud dia RE tak involved dalam apa calculation so RE itu seolah jadi kosong. Awesome. So if the bypass capacitor were added to the circuit as in figure 6, the voltage gain would be greatly increased. Eh? Kalau ada bypass eh, kalau ada bypass seolahnya inilah yang berlaku. Bang, eh? Kalau yang ni tadi tanpa ada bypass eh. Ini memang dia saja yang asal yang ni tadi eh. Ni tanpa bypass. Eh. Mesmo signal ni akan lalu RE. So RE ni akan re-effect kepada keseluruhan gain kita lah. So finally sebab dia, dia create satu resistance kat sini So finally kita dapati untuk yang tanpa bypass kita punya gain tu kecil eh. Mana tadi? 1.84 saja. Tapi bila ada bypass So RE tu akan jadi kosong maka AV kita gain untuk waktu kita akan dapat nilai lebih kurang 300 kali ganda. So compare dengan tadi kita cuma ada 100 lebih aja. 184. Eh. 184 eh kali ganda. Beremin berapa kali 100 kali ganda eh dengan efek. Dengan apa? Kita just tambah satu bypass saja. Kita boleh ini macam hacking lah eh kalau buat sikit ni dia macam hack Ilmu punya skit tu, original skit macam yang asal tadi yang ni original skit tu so kita fikir macam mana nak bagi signal tu lagi besar, bagus lagi. Kadang-kadang tak perlu kan apa-apa pun just tambah sikit kapasitor selarikan dengan dia maka kita dapat gain tu jauh lebih besar. Eh, 300 ganda. So kalau kita kira dia punya output voltage V in V, in darat dengan gain dia kita dapat lebih kurang 7.64 eh, volt eh, compare dengan masuk dia tadi cuma 25 mili word. So jauh eh, jauh lebih besar dengan yang tadi. So the output signal without bypass capacitor. Ini kalau kamu kira dia punya uh, power dia eh, sebab kalau kita ambil. Okay yang ni saya pandang dulu lah eh. ni saya pandang dulu lah. So ini adalah value untuk yang ada bypass eh. Ini adalah value untuk dia punya gain. Inilah value voltage dia. Maka kalau kita kira dia punya power, P out dia adalah AV darab uh, IV eh. Sorry. P IV kan. Sorry saya bukan P Bukan P out eh. Uh, apa nak kata? AP lah eh. AP output kita eh. Berapa gain untuk power adalah gain untuk voltage darab dengan gain untuk current. Okay. So dalam case ada bypass, kita punya AV kita adalah 7, eh, 300 kali ganda. 305 darab dengan gain untuk current. Gain current kita fix tadi kan. Okay. AC data dengan AC ni uh, uh, sorry. AC punya Beta sama dengan DC punya beta sama dengan HFE. Itu kita ada tadi berapa? 100 eh. Kalau tak silap saya mana tadi. Beta dia. Mana beta ni eh. Beta kita 100. So that means just darab 100 lah. Darab 100. So yang ni akan dapat lebih kurang 30. 305 000. Ia terlebih 1012. Eh. lebih kurang lah. 30 30. 5K Watt Ok So ini kalau Tanpa gain Eh tanpa gain Ini kalau dengan ada bypass kapasitor Tapi kalau tanpa bypass AP kita sama dengan Gain untuk tanpa bypass Voltage gain dia adalah Apa 184 Dar darab dengan Uh, gain untuk current adalah 100. So lebih kurang 184 saja. Hmm, tapi tak tahu macam mana dapat 46 ni. <laughs> Kalau ikut calculation rasanya yang ni kita dapat gain untuk V output AV gain kita 305 darat dengan gain voltage adalah 100 betul lah 305 tapi untuk gain untuk Uh, power tanpa bypass kita akan dapat gain dia 184 okay, mungkin ni typo error saya cuba check nanti saya check balik tapi yang pentingnya is different antara dua value ni ini dengan bypass ini tanpa bypass that I mean kita dapat ini dalam kilo ini cuma lebih kurang berapa watt saja ni 184 watt saja dia punya gain okay. ok So this is an evidence that the bypass capacitor does have a tremendous on the circuit. Eh? So dengan bypass capacitor yang kita letak tu akan menyebabkan kita punya gain sama ada voltage kita ke uh, current, current tak berubah lah sebab current dengan input output sama ataupun kita punya power gain tu akan significantly berubah. Eh? Jauh lah dia punya different antara dua tu. Okay, as a sign ni saya tinggalkan, kamu jumpa sendiri. Okay. Power gain ni yang tadilah sebenarnya di repeat. Tak apalah. Power gain can be found by, applying the word loss to the two previous. Okay. yang tadilah. Okay. Saya ulang balik. So AP gain untuk power is equal to AI darah AV. So yang tadi kita ada AI dia 100, AV dia 184 eh. So kita dapat gain untuk power dia 184. Ini kalau no capacitor lah kapasitor. Kalau ada kapasitor yang seperti ada yang saya letak ni eh. 35.5 kilo eh. Kalau ada bypass kapasitor. Okay. Next kita tengok pula apa yang dipanggil sebagai input impedance eh. Ataupun kalau bahasa senang kita nak, nak faham impedance ni macam resistance lah kan. Cuma dia tak se seperti resistance biasa dia akan melibatkan komponen AC dah kalau dalam kes ni. Input impedance is the resistance that the AC signal sees when looking into the input of the skid. Okay, when the first the first step is involving the This the uh, solving the input impedance is to realize that the DC supply act like and NO. or like short to the ground as far as the AC signal concern. Eh? So itu yang soalannya dia nampak lah. Dia, dia datang dari sini, signal dia datang ke sini, dia tengok apa yang ada dalam skit realitinya ini yang wujud sebenarnya. Kalau physically kita ada resistor satu, resistor dua dan sebagainya. Tapi kalau dia tengok dari sudut yang sini, seolah-olahnya apa dia nampak? Dia kata, dia nampak seolah-olahnya cuma ada resistor satu, resistor dua ni seolah wujud sebagai satu pair. Dengan resistor R RE ini sebagai pair. Eh? Itu yang berlaku lah. And it, from figure 7, the AC source encounters a pair skid consisting of R1, R2 and R base. Eh? Tiga. Physically ada tiga lah tapi sebenarnya r -E kita tak ambil kira, kita nak ambil kira dia punya R base. So R base wujud dalam kotak ni lah. Dia macam bicul je lah. Eh? Dia dah secara fizikal tak nampak. Tapi bila dalam analisa dia, RB ni wujud. RB ni sama kat sini lah. Ni RB asal dia. Cuma macam mana nak dapat RB? So, apa kita buat ialah kita kena parallelkan dua ni dengan RE ni sekali lah. Okay kita gunakan this formula. ni formula eh. Ha, ni kena ingat lah. Okay. RB sama dengan beta RE prime campur RE. Okay. So dalam RE ni adalah untuk komponen AC. R, sorry, RE prime adalah komponen AC. RE adalah komponen DC. Beta ni fix lah. Nilai berapa dia punya ni untuk skit. So untuk contoh ni beta dia adalah 100, RE prime dia 164 dan RE dia adalah 270. Kita dapat R beta dia, eh R base dia adalah 272, eh 27.2 sorry. Kilo ohm eh. Okay. So tapi kalau apa berlaku ialah kalau bypass capacitor is used eh. So bila ada bypass capacitor, RE akan eliminate. I mean ini akan jadi kosong. Kalau dia ada bypass, ini no capacitor lah, no capacitor bypass ya. Eh. Ini untuk no capacitor. Untuk ada ada bypass capacitor, so formula ni akan berubah lah. RB akan jadi beta RE. prime saja. Okay. Sebab RE ni dah jadi kosong lah soalannya. Eh, tinggal R e prime darab beta saja. So solve the overall impedance of the in. Okey so kalau kita tengok yang case tanpa, tanpa kapasitor ni so zin tu input impedance tu ialah soalan ni kita dapatkan sambungan selari ataupun susunan selari untuk tiga komponen kita tadi iaitu RE AR1 ni R2 dan juga RB yang dalam kotak ni ini dalam kotak ni sebenarnya adalah sebagai satu RB sahaja Okay, so kita akan RB dapat daripada formula ni Okey. So kita dapat ni lah. So R1, 1 per R1, R2, 1 per R2 campur dengan 1 per RB. Okey kalau ni kita dapat R1, 1 per 10 K. R2, 4.7 K. R3, 27.2 di sini. Kamu inverse kan dapat ini adalah untuk uh, Z in ya. Yeah, without capacitor. Okey. Kalau ada capacitor ini akan jadi lain lah. Ini kalau kalau ada kapasitor ada bypass, RB akan jadi, ni tak ada dalam otak saya tambah. RB akan jadi beta adalah 100 darab dengan RE prime 1.64. So kita dapat lebih kurang 164 kali. Eh 1, 101. 1, 2. Eh 164 uh, ohm eh. Ha, 164 ohm. Yang ni jadi 270k eh. Yang ni cuma jerit 164 ohm saja. Kalau tak silap saya lah. RE adalah 164 ni. RE 164. Dan beta kita fix 100. So 100 kali 1.64 ialah 164 ohm. Eh. Ini register pada base. Untuk ada bypass eh. So dengan tu dia punya Z ni akan berubah jugalah. Z akan jadi 1 bahagi dengan apa dia? R1 1 per 10 campur 1 per 4.7 campur 1 per 164. Empat. Semua ni kena inverse kan kan? Okey, cuba kamu kias ni. Berapa dapat ni? 1 per 10 campur 1 per 4.7 campur 1.64 and then inversekan nilai tu. So kita dapatlah nilai. Berapa nilai dia? Ini dalam ohm lah. Ada kalkulator cuba tekan kalau ada kalkulator ni tak ada dalam nota ni saya selesaikan dalam ni ya okey so kita nampak different lah kat sini antara z in dengan ada bypass dengan z in tanpa bypass dia punya value dia rasanya lebih lebih kecil lagi betul ada yang kira tak tak ada siapa kira tak ada siapa kalkulator siapa so, eh, eh, ya yeah. Sekejap, saya, saya terlupa saya nak inverse kan. Oh, inverse kan cuba. Cuba inverse kan. Ya? Kalau secara teori, Z in dengan ada bypass, dia akan lagi kecil lah. banding dengan tanpa ada, kalau betul, calculation dia. Sebab ni kilo-kilo, pas ni kilo. Sini takkan dapat kilo, dia dapat dalam Tak apa, sambil-sambil kamu kira lah ha. Jawapan dia Ini sebenarnya jawapan dia, kat bawah sahaja je bagi kamu tekan <laughs> ke okay, kereta okay. so That mean the, what is the Z-in of the circuit if bypass capacitor is used? Ha, ini jawapan dia sahaja je nak bagi gurau-gurau dengan hari kat <laughs> kamu. So, dapat. Saya dapat. Ha, So dia dapat ini dengan ni jauh beza dia kan. Ini dalam range kilo, ini dalam tak ada kilo. So that mean kalau kalau kita boleh konkludkan antara apa beza ada bypass tam, dengan uh, tanpa bypass, kalau ada bypass kita punya Z in rendah lah. Kalau uh, tanpa bypass Z in kita lebih besar. kalau compare value lah. Z in untuk ni lebih kecil banding dengan Z in untuk yang tanpa bypass. So that means Z in eh apa sikit dengan ada bypass lebih bagus lah. Eh, dia akan sebab dia kalau signal nak masuk ni, ni kalau boleh tak ada rintangan. Kalau tak ada rintangan lagi bagus. So dia senang nak masuk. Tapi kalau rintangan tinggi masuk dia signal susah nak masuk dalam ni lah yang ni. So ni soalannya apa agak susah lah, lah kalau macam kalau kamu bayangkan macam grab food kan Uh, ini guard ni susah ni nak masuk tanya macam-macam So dia akan susah <laughs> sikit nak masuk. Tapi kalau Pak Agat masuk je dekat dekat pintu masuk gate ni dia kata okey masuk-masuk. Dia tak tanya pun. Ha. Ini itu resistor rendah lah. Z-in rendah. Okey. Kalau kita analogkan dengan apa analogi dengan real world benda ni. Alright. So, and last is uh, dia punya output impedance. Eh. Itu input. Output impedance. Eh? Okay, is much easier to solve from figure 7 as a guide, we can see that the output is parallel to RC. Eh? Kalau tengok figure 7. Figure 7 yang mana? Yang ni eh. So dia kata RC parallel kepada uh, output. Eh? RC ni parallel kepada output ni. Ni parallel lah ni dengan ni kan. Ni parallel. Okay, selari. Masuk sebagai satu point, pecah pada dua. Satu masuk kepada, <coughs> sorry, RC satu masuk kepada output. So output ni selari kepada RC. So dengan tu dia, apa dia kata and the ground to collector to ground eh. Collector to ground collector to ground yang ni lah. Ni ke bawah ni lah. Ha. Ni collector. Ni C kan. Collector to ground. So dia main tiga ni selari. So ni lah dia selari. So kita apa yang kita boleh kata ialah kita ambil je dia kata nilai dia. So because the collector to ground resistance is extremely high, so the overall resistance of the output virus network is equal to value of RC. Okay, so untuk case ni kita ambil saja value. Z out is sebagai 500 ohm saja. Eh. Kalau ikutkan dia boleh kira lagi lah ada analisa. Tapi tu dah kata untuk level kamu je kita ambil this value sajalah. RC sama dengan Z out tu eh. Dia punya rintangan output dia. I mean, tinggi lagi lah. Compare Z out dengan Z in. Ni kalau ambil yang pair, atau apa yang uh, dengan ada bypass Z in 156 dia 500 kali ganda. Dia ambil 5 kali ganda lebih besar. Lebih kurang lah dia punya kalau ratio dia lebih kurang tu. I mean bila resistance dia besar, I mean signal tu akan lebih di kan lagi lah. Dibesarkan, dikinkan lagi. Okay, ada masa lagi? 10 minit lagi? kita cuba yang ni sama-sama lah eh. Saya cerita-cerita ni sebab contoh dari ini pun sebenarnya dah ada. Tapi tu lah. Kamu kalau kamu buat latihan banyak, kamu faham tak? Buat latihan tak faham. Itu je. Kita cuba selesaikan sama-sama. Sorry. Kita ada dalam 10 minit. Kita cuba tengok. Ni dia punya sikit ni eh. kita cuba copy. Eh. stop dulu kita tengok saya punya pin ni. Eh. Okay, ni ini sikit tadi. So kalau ikut soalan dia kata nak cari VC ya. Eh. Soalan tadi kata soalan Cari VC cari V out and cari AP dan juga Z ya. tiga perkara inilah lah kalau saya boleh copy yang ni pula. Saya tak lupa. Oh, sorry. Silap. Oh, ya. Dia kena ubah eh. Ya. saya, kop saya copy semualah. ada ini, ini sikit yang sama tapi saya ubah sikit dia. Kalau ikut soalan dia kata ubah value kan. Jom-jom. Ketuk jom, jom. saya ni dia pening sikit lah. dia tak ada, biasa kalau nak screenshot ni control print screen je saya. Tapi laptop ni dia special. So dia pakai key banyak sangat, 2 tiga key. so nak print screen. So tak apalah, saya ambil soalan ni je. Okay, ni soalan dia eh. Alright, so skit yang sama cuba jadi different ni kat sini. Ini jadi 12 uh, sorry. Ini jadi 12 volt. Okay, 12 volt. And then R1 ini jadi berapa? 12k. R2 jadi 5.1k. Uh, RC, satu, set, RC 1 RC 1.5k dan beta 25 V ini jadi 10 millivolt. Okey. periti dia yang lain. RE 1k. Okey, RE 1k. Right. So, sikit yang sama cuma kita value yang berbeza. PCC dia 12, R1 12k, R2 5.1k, RE 1k, RE1K, RC 1.5k. Beta 125 to V in dia adalah 10 uh, Millivolt eh So kita nak cari VC Alright So macam mana nak buat Kamu uh, dah belajar tadi Macam mana nak buat <laughs> Kita cuba sama-sama lah eh Okay katakan <coughs> Kita Sebab Bila melibatkan uh, Apa nama ni AC uh, Sorry Small signal ni Walaupun kita ada analisa DC dia Tapi kita tak boleh straight forward Cari dia punya current That mean kita kena tengok dia punya divider voltage dia. itu divider kat sini eh. Kau yang ni lah. Ha, ni V1. Sini adalah V2. So kalau kita ambil laluan ni atas ke bawah kita boleh kata VCC sama dengan V1 campur V2. Tapi tak boleh nak selesaikan lagi lah. Kita biarkan dulu. And then apa lagi yang lain? Kita nak cuba cari current kan? Haa. Dengan tu kita boleh gunakan ni sebahagian. Apa? Uh, voltage divider. So V1 over R1 is equal to uh, VCC over R total. Okey yang mana ini kalau kita kata V1 sama dengan VCC kali dengan R1 bahagi R total. So VCC kita ni 12. R1. Mana R1 tadi? Ni. 1.5K bahagi dengan R total. R total campur je. R1 dengan R2 12 campur 5, 17. Betul. 17.1 je. Okay. So ini dapat dia punya value untuk V1. Kalau ikut nota, nota dah ada sebenarnya. Saya saja nak tunjukkan. Okay. So tahu. Oh, tapi nota ambil VR2 eh. Tak apalah. Dia mana-mana satu boleh. Kalau ambil VR1. Cuba kira siapa yang ada calculator. Siapa biar tempat ni. Kalau nota dia ambil V2. V2 sama dengan VCC darab R2 bahagi R total. Terbalik. Mana-mana lah. Okey. Yang ni kalau ikutkan 12 kali 1.5 K. Eh. R2. R2 bukan 1.5 K. R2 is uh, 5.1 K. 5.1 K. Bahagi dengan R total adalah 17.1k. Ini seperti dalam nota lah. Kalau ikutkan yang ni dapat lebih kurang 3.5. Eh, lebih kurang 3.5. 3.6 pun lah. Okey. So yang ni kalau tolak 12, 3.6 dapat 7 9 eh. Tak apa? PA2 Ada yang kira tak? Apa VR1? 3.5 3.58 oh. oh Sama dengan VR2 eh? 3.5 VR2 saya dapat lain Terbalik lah Lain lain 3.5 untuk V2 kan? V1, V1 V1 ada yang kira? Sebab tak ada dalam nota ni V1 saja nak 1.05 1.05 Okay So either lah Patutnya kamu boleh ni 1.05 Eh, ah, oh, betul. betul 105. Ah, oh, saya takkan macam tu. Kalau campur tak dapat 12 ni. Betul. Ni 1.5 campur <tuk> 3.6 baru dapat apa ni? Baru dapat Kesilap saya punya ni? Ada tak? Yang bawah tu 12k kut. 1.5. <tuk> yang mana? Ni. Yang isi times R1 tu. Ah, yang tu. R1. Ha ya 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 ni silap ya. Eh. Bukan R, uh, bukan bukan 15 tu tu. Sebab 15 tu R2 kan. Eh 1.5K, 1.5K ni mana saya ambil? Oh RC, Ar apa? RC tak ada terlibat dalam cerita ni pun. <laughs> mana <laughs> saya dapat RC? Silalah saya sorry sorry. Patutlah dapat lain. Okey. So ini R1 lah kan. R1 is uh, apa? 12 dah. 12K. Ha tu baru dapat kan. Ni baru dapat apa? Uh, apa 3 kalau tolak 12, 9 lebih. Eh? 9, 8 lebih. Ke 7 lebih. 7 point, Tak ada, tak ada ni. Eps. 12 kali 12, 12 kali 1.7. 10. 9 lebih lah. Betul ada yang dapat? 8.42 Haa 8.42 tu baru betul lah kan 8 campur 3 Haa baru dapat 12 balik betul lah ha, Haa okey tapi tak mesti dua-dualah kan salah satulah Kalau kamu dah dapat yang B1 Kamu B2 ni kamu boleh gunakan ratio yang sini ataupun gunakan form je ni Ataupun kalau kamu dah dapat B2 dulu Kamu gunakan sini untuk dapat B1 either lah So saya just bagi pilihan untuk kamu selesaikan So once dapat tu bolehlah cari dia punya ni yang berkenaan. Kalau ikut yang semalam. Okey, semalam dia ambil laluan tengah ni. Yang pendek kan? Ha, senang. Sekarang ni saja nak bagi kamu pening. Kita ambil laluan jauh. <laughs> Okey, kita ambil yang merah ni. Ha, bagi saja jauh sikit. Dia akan pening sikit. Daripada pening ya. kita nak cari IE ke sekarang ni. IC memang tak boleh cari. Sebab IC kena cari VCE BC, kat sini kan. So kita nak cari IE. IE sini. Maksudnya kalau guna yang ini ikut kaedah semalam, step semalam dah selesai dah. Kamu boleh cuba yang tu. Cuma yang ni sekadar perbandingan. Saya nak kita bandingkan kalau kita ambil laluan lain boleh tak? Ha? Okay, kalau kita ambil laluan yang merah ni, ini akan dapat VCC sama dengan V1 campur VBE campur VRE. Eh, VRE. Yang ni eh. Yang merah ni. VCC V1 dalam ni ada VBE kan. Ni. Dan kita ada VRE. Okay. So ni yang kita dapat. So dengan tu kalau kita nak cari kita selesaikan kita boleh gunakan VBE, VRE ni. Jadi kan dia punya ni. So IE sama dengan VCC tolak. Eh salah. tu ke? VCC. IE sama dengan VCC tolak V1 Tolak VBE Bahagi RE Cuba kira VCC kita 12 V1 tadi dah kira lebih kurang Mana V1 8.4 8.4 Tolak BBE 0.7 Bahagi dengan RE kita 1K Cuba kira 1K berapa dapat Ini mungkin dalam milik M lah kot saja nak bagi jalan jauh. Nak bagi kamu, kita boleh compare lah. Semalam kita tengok just yang loop yang tengah. Nanti kita cuba tengok yang loop tengah. Jom sambil-sambil kamu selesaikan. Ada azan lah. Patut dah berhenti. Saya habiskan ni dulu lah eh. Kita selesaikan sikit je ni. Kamu dah kelas ke? Break kan sampai pukul 2? <San> hmm oh, -mm. tak apa, saya sekejap eh, dalam uh, 10 minit ya. Okey, so kalau kita ambil yang laluan yang, yang seperti se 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 mana semalam yang ni Ini kita akan dapat Ha, uh, V1 uh, campur dengan VBE is equal to VRE. Okay. So, ataupun silap. Uh, V, ha, uh, yalah. So, IE is equal to V1 ketolak. Saya pun dah, dah lupa dah. Macam mana semalam? Saya ambil loop tengah tu. Mana dia? Dia ambil ke tengah. VR. Oh, VR2 equal to A lah. Okay. VR2 dia lah. Silap. Eh. eh, mana saya buat ni? VR2 lah eh, silap. So, VR2 lah VR ni VR BR, VR2 lah. BRE BRE Ya ke? Ha saya pun dah confuse dah. Ya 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 tengok balik eh mana dia. VR2 campur VR1 VR BR... VR BR... apa ni? Sekejap. saya pun dah tak nampak saya tulis malam. Oh, VBE campur VR2. VBE campur VR2 is equal to V2. Uh, eh? V2 ni sama dengan VR2 yang ni. Eh, salah. V. Ya, ya, saya berada kompil dah. Ya, ya. VBE, VRE. Aduh, dia perut ni dah bunyi <laughs> Tak apalah Nanti Kamu cuba sendiri lah ni ha. Ini dia memang waktu gunti lah Tapi masa dia sekarang <laughs> Kamu kalau compare kan Kaedah yang saya buat ni tadi Oh sorry Yang ni tadi kan ha, Yang panjang ni Dengan kaedah yang semalam ni Saya pun confuse dah Yang tengah ni lah kan Loop ni Sepatutnya kamu akan dapat IE yang sama lah Itu je patutnya kalau lain tu mean something wrong dengan apa yang keburuk kita punya analisa okay so saya berhenti dulu kat sini kamu cuba sendiri yang ni lah yang yang lain tu contoh yang apa soalan ni kalau tak boleh nanti saya sambung lagi next lecture lah okay uh, boleh, kalau tak boleh kalau boleh tak tahu ataupun nanti saya sambung nantilah yang ni contoh ni on our next lecture lepas cuti semesta Okay, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Bertahan lebih kurang satu jam. Uh, Bolehlah ya. Eh? Dia dah pening-pening sikit tengah. Dia dah masuk chapter 4 ni. Ha, uh, dia dah start dah. Kamu nak kena betul-betul memahami kaedah mana kita nak selesaikan soalan-soalan ni lah. Okay, tu, itu, itu saja untuk hari ini. Uh, InsyaAllah kita jumpa balik selepas semester nantilah. Semester break. So, kamu balik ke tak? Kamu duduk asrama kan semua? Kau ada yang duduk? Tak. Ulang? Tak, semua duduk luar. Rumah sendiri. Setih je kat kolej. Kat luar ni kat Jalan ke kat tak. luar kat kampung? Aiman kat kolej je. Okey, ada yang tak? <laughs> Okey, ada sebelah saya je. Okey. So, kamu nak cuti nanti dibenarkan balik ke tak? Ke kena duduk dekat asrama juga? Tak tahu <laughs> arahan macam mana. Semester uh, break biasa so, kita. Boleh, boleh balik. Boleh balik kampung. Tapi kena kau kena kuarantin dulu ke tak ada eh? Just boleh balik, balik macam tu je lah. Hmm, tak apalah. Kalau yang boleh balik, balik lah. Kalau tak boleh, kamu kena stay sini lah. Tadi dulu. Macam mana? Apa-apa pun jaga diri semua. Jaga SOP, banyak doa. Apa semualah yang patut eh. Kita nak tak nak kena ikut jugalah. Apa yang sah ditetapkan kalau. Macam saya pun saya dah dapat. My, my sejahtera dapat booster ketiga kena pergi minggu depan. <tuk> mungkin tak tahulah ke dia tengok faktor usia tu oh. orang yang dah tua sikit dia akan bagi lebih and then satu lagi dia tengok kita pakai apa guna apa dia panggil vaksin jenis apa ha, dia ada sesengal vaksin tak payah booster macam apa kata Pfizer ya eh? Pfizer ke apa kata tak payah booster yang exact dengan Sinovac ha, kena booster so tapi tu lah kita ikhtiar je yang penting apa-apa pun kita kita tahu kalah kalau nak kena nak macam mana kan benda ni dah ada kat mana-mana pun. even pagi tadi pun saya nak pergi sekolah eh nak pergi kerja pun bini saya dah bising bini saya cikgu kan dia bising kata sekolah lah dah banyak kes pula budak-budak <laughs> lepas seorang-seorang boleh kita titik hari ada kes tapi tu lah benda ni dah macam up to the level kalau negara maju dia kata treat as a normal punya flu kan macam dah demam biasa kita nak nah, nak kena tempuh juga cuma sekarang ni dengan adanya kita ada vaksin semua ni kita akan lower the risk lah kan. Kita kurangkan risiko tu je. Tapi tawakal kita kena betul lah pada Tuhan kita. Okay, itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi lepas semester break. Assalamualaikum semua. Terima kasih, Sir. Okay. Alright.